ana dhalilun fi izzati fakaifa aku dhalilan fi dhillati. Ya Allah, aku dalam aku dimuliakan manusia sebabnya aku hina. Fakaifa la akunu dhalilan fi dhillati. Bagaimana aku tak hina kalau memang aku sebenarnya hina betul. Di depan manusia aku hina. Dalam aku orang mulia, aku sebenarnya hina. Allahumma ana dhalilun fi izzati. Aku ni dalam keadaan orang mulia pun aku sebenarnya hina. Fakaifa la akunu dhalilan fi dhillati. Bagaimana aku ni tak hina dalam memang benar-benar aku hina. Allahumma anta azizun. Ya Allah, engkaulah yang maha mulia. Wa ana dhalilun, dan aku ni hina. Ya aziz, ya wahai yang maha mulia. Faman li hadzal dhalili siwak. Wahai yang maha mulia, kepada siapakah si hina ini mengadu selain kepada engkau. Okey. Jadi situ dia kata apa? Sebab ingat salasatun la yadkhul jannah. 3 golongan tak masuk syurga. Rasul sebut salasatun la yadkhul jannah. Pertama apa? Al-aqu liwalidayhi. Pertama, orang yang menderhaka kepada kedua ibu bapaknya. Al-aqu, tak masuk syurga. Kedua, mudminul khamri, orang yang ketagih arak. Mudminul khamri, orang yang ketagih arak. Yang ketiga, apa sebut? Al-mannanu bima a'ta, orang yang mengungkit-ungkit apa yang dia telah berikan. 3 golongan yang tersebut. Okay. 3 golongan ni, pertama siapa? Orang yang derhaka kepada kedua ibu bapaknya. Kemudian orang yang ketagih arak. Ketiga apa? Al-mannan, orang yang mengungkit-ungkit bima a'ta, la yadkhul jannah. Rasul sebut salasatun la yadkhul jannah. 3 golongan ni tak masuk syurga. Jadi kita minta berlindung. Al-aqu liwalidayhi, orang yang derhaka pada kedua ibu bapaknya. Al-mudminul khamri, orang yang ketagih arak. Yang akhir sekali apa? Al-mannanu bima a'ta, orang yang mengungkit-ungkit apa yang dia beri. Okey. Ya Allah, walau haqqaqan nazara la ra'al faqira muhsinan ilaihi biqabuli haqqillahi alladhi huwa tuhratul lahu. Okey. Walau haqqaqa, dan sekiranya dia tahqiq, dia menghayati an-nazar. Sekiranya dia menghayati law haqqaqa an-nazara, kalau dia menghayati, mentajamkan, mendalamkan nazara. Apa makna nazara? Apa makna nazara? Apa makna nazara? Sini bukan mana melihat ya. Sini mana berfikir. Sebab tu bagus nama nazari ni, sebab kuat berfikir. Hafiz. Okey. Lau haqqa Ahmad. Letak nama nazara. Ini letak nama Safwan. Mana tak keras kepala batunya. Letak nama Safwan. Okey. Lau haqqaqan nazara, kalau dia mentahqiqkan nazar, dia berfikir mendalam. La ra'a. Sini ra'a sini. Ingat ya. Ra'a, kalau dia sebut satu saja maf'ul bih, itu ra'a apa? Ra'yal basar. Ra'aitu at-tayra, aku melihat burung. Ra'aitu Abdul Basira, aku melihat Abdul Basir. Tapi kalau dia perlukan 2 maf'ul bih, dia apa? Min akhawati dhanna. Ra'aitu hafizan suja'an. Ra'aitu, apa makna dia? Ra'aitu hafizan syuja'an, aku melihat Hafiz ni seorang
berani. Bukan melihat ke mata, tapi pendapatku dia orang berani. Ra'a ni Pak, bukan ra'yal basar. Syuja'an. Sulaiman ni zanna sini, ra'a sini, min akhwati zanna termasuk dia apa? Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ibrahim maf'ul awal, khalila maf'ul unsa sani. Sebab tu la ra'al faqiru, nescaya dia melihat al faqiru, fa al faqira, faqir maf'ul awal, muhsinan maf'ul sani, berbuat baik kepadanya, ilaihi kepadanya, biqabuli dengan menerima, haqqillah hak Allah, alladhi yang huwa tuhratun, ia adalah tuhratun, penyucian, lahu baginya, bagi orang yang bagi sedekah tadi. Makna dia perlu tengok, dia perlu berterima kasih orang fakir, orang miskin yang terima sedekahnya tadi. Sebab apa? Sebab orang tadi menjadi penyucian kepada dosa-dosanya, kesalahannya dalam mencari rezeki. Jangan dirasa dia buat baik pada fakir miskin tadi. Dia rasa apa? Fakir miskin tak dia apa? Buat baik pada dia. Sebab mau terima pemberian dia. Kalau dia tak mau terima? Sebab apa? Kalau tak mau terima? Sebab dalam sebuah Rasulullah apa? La ta'kul illa min ta'amin taqi. Jangan kau makan melainkan makanan orang bertakwa. Kalau dia bagi, fakir tadi tak mau terima. Takkah kecewa dia? Faham kan? Sedangkan itu penyucian dia apa? Penyucian dosa-dosanya dalam mencari rezeki. Waktu dia cari rezeki, kita cari duit kita cari kehidupan kita. Betul tak betul? Dalam pekerjaan kita harian, di mana kita bekerja? Di sekolah, di pejabat, di pasar, di kebun. Ada tak jiwa-jiwa yang kita sakiti? Ada tak? Ada tak lidah kita yang menikam sesiapa? Ada tak perbuatan kita menyebabkan orang sakit hati kita? Ada tak? Ada. Tetap ada. Jadi kita bersihkan dengan sedekah. Kita bersihkan dengan zakat. Khudz min amwalin sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkim biha. Ambil sebagian harta kamu untuk apa? Membersihkan, mencucikan dia. Sebab dia kata, soal apa? Dia rasa fakir miskin tadi buat baik pada dia. Sebab tu kita tengok, kalau kita bagi sedekah orang terima, kita bersyukur dia terima pemberian kita. Mana itu penyucian Allah untuk kita. Itu hak Allah yang menjadi milik dia, tapi melalui kita, untuk penyucian kepada kita sebagai rezeki Allah kepadanya. Ingat ya? Untuk pembersihan harta kita dan rezeki Allah kepadanya. Sebab kita semua ni fakir. Antumul fuqara'u ila Allah. Kamu semua fakir kepada Allah. Okey. Wallahu ta'ala a'lam. Banyak ni. Tengok soalan dia. Mana ni? Dia jawab soalan tu. Nanti pakai tak jawab ni. Kecil hati pula tak jawab ni. Ustaz, mengapalah aku tanya tak jawab? Okey ya. Okey. Apakah haiwan yang berwarna hitam ini merupakan jin dan setan lalu dibolehkan bunuh? Apakah haiwan yang berwarna hitam ini menyerupai jin dan setan lalu dibolehkan bunuh? Adakah yang warna hitam ni syaitan? Tapi Ayub putih. Ya. Hafiz putih tak Hafiz. Okey. Sebab dia tak begitu ya. Sebab dia ini dalam sebuah hadis Rasul sebut apa? Al-kalbul aswad syaitanun. Al-kalbul aswad, hadis Rasulullah, al-kalbul aswad syaitanun. Anjing hitam tu syaitan. Maksudnya syaitan apa? Apa maksud syaitan? Bukan makna itu jin. Maksud syaitan ni, anjing hitam ni biasanya dia jenis jahat. Dia jenis jahat. Sebab tu Rasulullah apa? Dia kata ini anjing syaitan ni jenis jahat. Sebab dia sebut syaitan. Maknanya dia jahat macam syaitan. Okey. Sebab tu anjing ni paling jahat, makna dia litamarrudihi. Sebab di mana kita? Mengapa Rasul sebut al-kalbul aswad syaitan? Anjing hitam ni syaitan. Sebab dia kata anjing warna hitam ni biasanya apa? Dia jenis ganas, liar. Sebab tu litamarrudi wa utuwi. Kerana dia ni jenis apa? Ganas, agresif. Sebab tu sebut syaitan. Mana syaitan ni tasyattana, mana dia?
apa? Tamarrada. Makna dia suka apa? Ganas. Sebab tu kau tengok kalau anjing-anjing apa yang cari narkotik pakai tu, warna apa? Warna putih ke? Perasan tak anjing-anjing di narkotik tu warna apa? Semua warna hitam tu. Maksudnya perangai dia tu macam syaitan. Ganas dia tu. Okey, itu disebut apa? Itu maksud dia. Maksud dia apa? Bukan semua apa nak orang hitam semua syaitan, habislah tu. Okey, itu maksudnya. Tak. Okey ya. Lalu dibolehkan bunuh. Sebab dia kata tentang okey, bunuh anjing kan binatang warna hitam sebab Rasulullah sebut apa? Anjing. Al-kalbul aswad syaitan. Mula-mula hadis sebab tu kalau kita belajar ni nanti dalam belum orang saya kan ada tu. Tentang bab haiwan, bab saydul wal zabai was sayd. Nanti ada tu. Makna dia asalnya Rasulullah suruh bunuh anjing. Rasulullah suruh bunuh anjing. Satu hadis. Kemudian Rasulullah larang, dia kata kamu bunuh yang hitam saja. Jadi waktu tu ulama, mengapa Rasulullah suruh bunuh anjing? Mengapa Rasulullah suruh bunuh anjing? Setengah ulama kata waktu tu berlaku wabak apa? Anjing gila. Berlaku wabak anjing gila, jadi Rasulullah suruh bunuh anjing. Kemudian Rasulullah sebut jangan kamu bunuh al-kalbul aswad saja. Yang warna hitam saja. Makna waktu tu dia kata jadi yang bawa tu yang warna hitam, suruh bunuh hitam. Akhirnya sekali Imam Nawawi kata istaqra syarab, semua anjing putih kah hitam kah coklat kah biru kan belang, kalau tidak beri mudarat pada kita, tak beri mudarat, tak boleh kita bunuh. Kalau tak beri mudarat, tak boleh kita bunuh. Kalau tidak memberi mudarat, tak boleh bunuh. Warna hitam kau warna putih kan. Sebab apa? Sebab Allah sebut manfaat dia. Setengah apa? Untuk memburu. Okey, wa ma 'allamtum minal jawari mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Apa yang kamu latih? Warna hitam kah, warna putih kah? Kamu latih 2 tahun sudah untuk memburu apa? Untuk memburu binatang. Tiba-tiba warna hitam bunuh. Oi, nak mana boleh begitu? Okey, faham? Jadi ini mazhab kita, makna akhirnya tak. Kaedah kita iftaqar syara' Imam Nawawi kata apa? Akhirnya dilarang kita bunuh semua anjing yang tidak memberi mudarat kepada manusia. Tapi kalau bawa penyakit apa, rosakkan makan ayam, bunuhlah. Okey, jelas dia? Melainkan mazhab apa? Siapa kata kena bunuh anjing hitam ni, itu mazhab Hambali. Itu saja. Dia bermazhab Hambali. Hambali kata kecuali anjing hitam disunat bunuh. Kita tak, anjing hitam semua tak sunat bunuh. Sebab apa? Waktu tu berlaku setengah kata berlaku wabak. Okey. Yang kedua, bila kita bersedekah, konsolan kedua ya. Bila kita bersedekah niat untuk arwah adik, adakah pahala sedekah untuk arwah? Ya, insya-Allah. Sampai kita sedekah, ya Allah, Allahumma ja'alhu li ruhi akhi. Okey, kita sedekah apa? Sedekah makanan, sedekah duit. Ya Allah, jadikanlah ini untuk roh apa? Roh adikku. Insya-Allah sampai. Faham tak? Sebab apa? Sebab sedekah ni, ini tentang sedekah ni ijma' para ulama. Sebab apa? Sebab dia ibadat maliyah, ibadat harta, bukan ibadat badan. Makna dia sedekah itu ijma' ulama sampai pada dia. Sebab dia ibadat apa? Maliyah, ibadat harta. Sebab tu bahkan sebab ibadat harta lah. Kalau orang itu dia mati ada hutang, boleh kita bayar, tak boleh kita bayar? Boleh. Kita boleh bayar. Sebab ibadat al-maliyah ni persepakatan ulama sampai kepada si mati. Ibadat harta. Sebab tu kita boleh bayar hutang untuk orang mati. Jelas ya? Okey. Yang ketiga, apakah hukum menjadi wali nikah tetapi tidak solat? Adakah sah akad nikah tersebut? Okey, kita pegang ni. Di segi fiqahnya, tidak sah wali fasik. Tidak sah wali fasik. Sebab syarat wali ni mesti adil. Apa nama wali? Penjaga. Seorang bapa, dia penjaga anak dia. Jadi dia penjaga. Jadi dia kahwinkan anak dia, dia mesti apa? Dia mesti adil, tak fasik. Makna tak tinggal solat, tak minum arak, tak berjudi, tak berlaku dosa besar. Sebab orang fasik ini maksudnya, mengapa tak sah wali dia? Tak sah menjadi wali, kenapa? Dirinya pun tak terjaga, nak jaga orang lain. Makna dia hilang kelayakan untuk menjadi wali. Dirinya pun tak terjaga, nak jaga orang lain. Sebab tu, wali fasik
segi asasnya, segi prinsip fiqahnya, tidak sah akad nikahnya. Okey, tetapi kita ada sebab tu. Sebab tu fatwa. Sebab tu fatwa ni ma'rifatu ahwalin linnas, mengetahui keadaan umat manusia. Sebab tu kalau Imam Ghazali dia sebut, dia kata wali fasik ni dalam nikah, fatwa ini kita pegang fatwa. Sebab dia kata wali fasik sah. Wali fasik sah. Sebab apa dia kata? Sebab wali fasik ni, biarpun dia fasik, bapa ni fasik, dia tak solat, tetapi adakah dia abaikan anak dia? Sifat bapa ni, sifat bapa, adakah dia abaikan anak dia? Dia sia-sia, biarpun dia tak solat, tetap dia akan jaga anak dia. Dia kata biarpun dia fasik, tapi bab makna riayatu maslahati binti, tetap dia jaga. Untuk menjaga maslahat anak perempuan dia, tetap dia jaga. Sebab dia kata, dia fatwa dia wali fasik sah akad nikah dia. Sebab dia kata apa? Sebab sifat bapa ini, sifat bapa ni biarpun dia fasik, tetap dia akan jaga kepentingan anaknya selagi mana dia tak kafir. Dia kata inilah perlu apa? Sebab apa? Sebab zaman mutaakhir ni rapuh sangat agama. Sebab zaman akhir zaman ni agama sangat rapuh. Sebab tu kita kata sah wali fasik. Tapi ingat kalau pun begitu, kalau ustaz yang akad nikah, ustaz suruh apa? Sebab tu kalau ustaz akad nikah, ustaz minta apa? Kita apa? Buat lepas Isyak, suruh walinya, saksinya semua solat Isyak dulu. Selepas solat Isyak apa? Minta ampun semua dosa kita, tajdid syahadah balik, baru kita akad nikah. Buat begitu. Kita pesan pada imam-imam yang akad nikah tu, kalau boleh buat begitu. Kalau nak jaga betul, buat begitu. Makna buat lepas solat. Selepas solat panggil wali, panggil saksi semua, ayo kita istighfar, minta ampun segala dosa kita yang tak tahu, baru kita akad nikah untuk lebih selamat. Sebab ini fatwa. Okey, sebab dia kata apa? Dia kata begitulah. Masalah sekarang dia kata, kalau kita hukum wali fasik tak sah, berapa banyak perkahwin tak sah sekarang? Berapa banyak bapa-bapa yang jadi wali bukan solat pun. Jadi apa perkahwinan mereka sekarang? Boleh faham tu? Okey, jelas tak? Ini antara prinsip fiqh, asas fiqh dengan fatwa. Jadi jangan risau ya. Siapa yang telah terkahwin, bapa dia akad nikah tapi bapa dia tak solat, no, aku kena akad nikah balik ke ustaz ni. Tak payah, teruskan. Faham ke? Jelas ya? Okey. Kalau anak perempuan kahwin, siapa berhak jadi wali selain bapa dan saudara lakinya? Okey, selain daripada bapa dan saudara lakinya siapa? Datuknya. Kemudian lepas datuknya apa? Anak saudara dulu. Anak saudara dulu. Baru pak ciknya. Sebab tu ini kena belajar bab munakahat lah. Sampai last kali apa? Sepupunya. Tapi ingat ya, sepupunya daripada sebelah bapaknya, pak ciknya daripada sebelah bapaknya. Sebelah mamak tak boleh. Sebab sebelah bapak ini kita panggil nasab. Sebelah mamak ni kita panggil zawil arham. Zawil arham bukan nasab kita. Sebab tu anak tak boleh mengawinkan siapa? Ibu dia. Anak lelaki tak boleh kahwinkan ibu dia. Sebab apa? Ibunya nasabnya kepada siapa? Kepada datuknya. Dia nasab belah bapaknya. Sebab anak lelaki nasab kepada anak ni nasab kepada bapaknya. Sebab tu dia tak boleh kahwinkan ibunya. Wadah? Okey. Jadi siapa lagi banyak tu? Bukan munakahat tu. Siapa boleh? Okey, kalau tak ada bapaknya, saudara lelaki seibu sebapa. Kemudian saudara lelaki apa? Sebapa. Seibu tak boleh. Kemudian anak saudara lelaki seibu sebapa. Anak saudara lelaki sebapa. Kemudian bapa saudara seibu sebapa. Bapa saudara sebapa. Kemudian anak bapa saudara sebapa. Seibu sebapa. Anak saudara sebapa. Akhir sekali apa? Akhir sekali hakim. Last sekali tak ada sudah wali, hakim. Wa idza Rasul sebut apa? Wa idza fa in istajaru fal hakimun waliyyu man la waliyalah. Apabila mereka bergaduh semua tak ada sudah wali, maka hakimlah akan jadi wali kepada siapa yang tidak ada wali. Contohnya, dia masuk Islam, perempuan ni, keluarga dia bukan Islam. Keluarga Islam, siapa jadi kahwinkan dia? Contoh,
Keluarga dia bukan Islam, dia masuk Islam, dia nak kahwin. Orang bukan Islam tak boleh, bapak dia kafir tak boleh jadi wali dia. Sebab Allah sebut apa? Walan yaj'alallahu lil mu'minina 'alal kafirina sabila. Walan yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah tak jadikan orang kafir mewakilkan orang Islam. Walam yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Tak boleh. Jadi macam mana dia buat? Dia waliha hakim. Pohon kepada jahiz waliha hakim. Nak pohon tak boleh, tak ada isi. Nak pohon tak boleh, tak ada isi. Dia pun apa nak? Mana ada isi? Yang ada di KTP saja. Tak ada. Tak ada surat. Macam mana nak buat? Waktu itu pegang fatwa imam apa? Pada dalam Asybah Nadhair, kata-kata imam apa? Imam Syafi'i. Dia kata idza dhaqal amru ittas'a. Sewaktu urusan jadi sempit, dia nak mohon wali hakim daripada jahiz tak boleh. Sebab apa? Sebab tak ada surat. Wali dia pun tak ada sebab dia masuk Islam. Siapa bagi masuk Islam dia? Yang nak kahwin dengan dia lah. Si Basir lah kasi masuk Islam. Sebab cantik kan. Okey. Jadi macam mana? Dia seorang saja. Nak buat macam mana? IC pun tak ada. Surat tak ada. Waktu itu dia boleh menyerahkan perwalian dia kepada mana-mana lelaki yang diredai untuk kahwinkan dia. Bukan dalam Asybah wan Nadhair. Mana waktu tu dalam kaedah apa? Idza dhaqal amru ittas'a. Apabila suatu urusan menjadi sempit, dia diluaskan. Mana waktu tu dia cari seorang lelaki yang soleh, macam apa? Macam Madlan kan? Nah, Madlan, aku serahkan hak perwalian kepada kau untuk kahwinkan aku. Jangan kau pula Madlan, aku kahwin dengan aku lah. Tak boleh begitu. Marah Basir tu yang begitu. Okey, jelas ya? Okey. Apakah amalan yang boleh diamalkan ketika menuntut ilmu? Apakah? Ingat ilmu ya. Amalan yang paling kita kena buat. Amalan apa? Amalan sebab tu ilmu ni. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah pada Allah. Allah akan ajar. Man amila bima alima allamahullahu ma la ya'lam. Sesiapa yang beramal dengan apa yang dia belajar. Dia beramal. Dia belajar solat berjemaah ni mesti apa? Rapat dan diamalkan. Allamallahu, Allah akan ajarnya ma lam ya'lam, apa dia tak tahu. Wattaqullah, itu ulang Syekh Ustaz Rasul ulang tu. Wattaqullah ya abnai wa yu'allimukumullah. Takutlah pada Allah, bertakwalah, Allah akan ajarkan kamu. Itulah talib ilm, apa boleh amal? Amalkan apa yang dia belajar. Man amila bima alima allamahullahu ma la ya'lam. Sesiapa beramal dengan apa dia tahu, Allah akan ajar dia apa dia tak tahu. Sebab tu orang sebut ilmu apa? Ini orang bagi istilah ilmu laduni. Ini tak belajar mana pun, solat pun tidak, aku ni ilmu laduni. Itu bukan ilmu laduni, itu ilmu syaitani. Sebab apa? Sebab ilmu laduni mulakan dengan ilmu kasbi. Okey. Ini apa ni? 6. Okey. Benarkah wujud dinosaur? Atau puak kafir saja punya propaganda? Okey, sekarang ni macam mana akidah kita tentang dinosaur? T-Rex lah, mana Luqman? Nah, banyak dipelihara dinosaur itu. Okey, apakah wujud dinosaur ataupun propaganda puak kafir? Ingat ya, dinosaur. Okey, Al-Quran, hadis tidak nafikan dan tidak benarkan. Nafi pun tidak, iya pun tidak. Tak disebut pun Al-Quran dinosaur, tak sebut pun dalam hadis dinosaur. Faham tak? Cuma kita tahu asalnya bumi ni apa? Awalam yaral ladina kafaru wa anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma. Tidakkah orang kafir melihat kami jadikan bumi dan langit itu ratqan? Asalnya bumi tidak menumbuhkan tumbuhan, langit tak menurunkan hujan. Ratqan, semuanya gersang. Bumi gersang asalnya. Fafataqnahuma, kemudian kami tebuk dia, tumbuhlah tumbuhan. Dinosaur bayang macam mana? Zaman apa tu? Dinosaur ni kalau tidak Ustaz, dua perkataan apa? Dinosaur kan? Makna dia apa? Reptilia yang mengerikan kan? Makna reptilia yang mengerikan. Macam apa? Binatang bertelur semua, reptilia semua tu.
Sebab tu dinosaur dia bertelur semua. Sebab dia macam apa? Biawak apa? Dia panggil apa? Makna dia Ustaz. Kalau tak silap Ustaz lah. Kalau Ustaz lupa-lupa kan. Tak silap, dinosaur ni dua perkataan tu. Dinosaur tu makna dia dalam bahasa Inggeris tu. Dinosaur makna dia reptilia yang mengerikan. Okey. Jadi Quran tak sebut, cuma kita pegang Quran sebut. Sebelum manusia dihantar ke muka bumi ini, telah ada makhluk Allah di muka bumi ini. Sebab tu malaikat kata apa? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ingatlah suatu Allah berkata pada malaikat, kami akan menjadikan khalifah di muka bumi ini. Jadi malaikat bertanya, ya Allah, tidakkah engkau menjadikan padanya golongan yang melakukan kerosakan padanya dan menumpahkan darah? Mana ada makhluk sebelum manusia di muka bumi ini? Ada makhluk lain sebelum manusia? Mana mereka bergaduh menumpahkan darah? Mana jin dulu lagi pada manusia? Jin dulu sebab Allah sebut wal janna khalaqnahu min qabl. Jan kami ciptakan sebelum lagi cipta manusia. Ha? Kami ciptakan jan, betul tak? Cicak ah. Cicak apa? Cicak jahat. Okey. Jan ni kami ciptakan sebelum kami ciptakan manusia. Mana ada sudah makhluk. Sebab tu Ustaz kata Quran tak kata ya, tidak. Cuma kita kata kalau ada pun dinosaur, kalau pun wujud sebelum zaman wujudnya manusia. Jangan sebut dinosaur ada sudah manusia. Jangan. Makna dia sebelum. Sebab apa? Binatang-binatang yang ada pada hari anjingnya, kambingnya, babinya, lembunya, kerbaunya, kudanya, kangarunya. Okey, faham betul? Semuanya yang ada bersama Nabi Adam dulu ni. Sebab apa? Allah sebut apa? Apa sebut? Apa? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحِهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. Ma min dabbah, tidak ada binatang melata di muka bumi. Wala ta'irun yatiru bi janahi, dan tidak ada burung yang terbang dengan dua sayapnya. Illa umamun amsalukum, melainkan umat seperti kamu. Mana burung ciak kita tengok sekarang berasal dari dua ekor ciak jantan dengan ciak betina. Kita manusia ini Adam dan Hawa. Cicak kita nampak tu daripada cicak jantan, cicak betina. Faham tak? Sapi kita tengok sekarang asalnya sapi jantan, sapi betina. Sebab tu ini akidah kita. Dan kita wajib tolak teori evolusi yang mereka sebut apa? Sekarang ni biawak ada sekarang ni itulah antara apa? Telah berevolusi daripada apa? Dinosaur apa macam-macam dur tu yang bohong mereka reka semua tu. Akhirnya jadi biawak. Okey, T-Rex tadi, T-Rex dia berevolusi jadi harimau sekarang. Apa? Itu kita bohong. Apa mamut apa? Gajah apa mamut? Memot tu. Gajah memot tu sejuk akhirnya berevolusi jadi gajah sekarang. Bohong itu. Sebab Quran menafikan tu. Faham tak? Makna kalau dia hidup pun dia telah binasakan seperti umat yang telah dibinasakan sebelum wujudnya manusia. Itu pun kalau ada. Kalau ada. Tapi sekarang masalahnya dinosaur ni dikaitkan dengan teori evolusi. Itu kita masalahnya tu. Yang asalnya apa? Burung sekarang asalnya apa? Yang ada apa? Tajam tepinya tu terbang baru jadi burung sekarang ni. Itu bohong. Itu memang kita tolak. Tapi adakah dinosaur? Kita kata Allah Ta'ala alam. Kalau dia ada pun sebelum kewujudan manusia. Jauh sebelum wujud manusia. Sebab waktu Allah sediakan bumi untuk Adam, yang kita tengok hari inilah. Sebab tu kan dalam Quran sebut apa? Gagak. Mana gagak Nabi Adam, zaman Nabi Adam ada surah gagak. Sebab tu sebut dalam Quran apa? Gagak. Watlu alaihim naba abnai ana bil haqqi id qurban. Ayat tu sebut dah. Fa ba'athallahu raban yabhathu fil ard. Maka Allah utuskan gagak. Yabhathu fil ard. Bergaduh dua ekor gagak, seekor gagak mati. Jadi yang hidup tadi gali-gali lubang, tanam balik gagak yang mati. Itulah anak Nabi Adam apa? Qabil dia korek lubang, tanam mayat Habil. Belajar pada mana? Daripada gagak. Kita tanam manusia ni, guru kita pertama siapa?
gagak. Siapa yang utus? Allah. Faba'atsallahu ghuraban. Allah utuskan gagak. Jangan bayangkan Nabi Adam yang apa, burung yang mulut ujung tu. Nah, sayap dia ada apa? Ada kuku tengah ni pula. Nak kata kelawar pun bukan. Nah, itu teori evolusi manusia apa? Manusia zindik semua tu. Yang tak etis semua tu. Okey. Nombor 7, apakah hukum badal haji untuk arwah bapa tapi anak-anak belum buat umrah? Apakah hukum badal haji untuk bapa tapi anak-anak dia belum buat haji umrah lagi? Kita ingat sini. Sekiranya bapa ibu meninggal dunia, bapa meninggal dunia, dia ada harta banyak tapi belum buat haji. Dia belum buat haji. Sebelum dibagikan faraid dia apa? Hutang haji dia. Wasat dia. Sebab apa? Haji tadi hutangnya dengan Allah. Fadainullahi ahaqqu bil wafa. Hutang dengan Allah perlu dia sempurnakan. Sebab dia mati dalam keadaan dia mampu menunaikan haji. Jadi wajib dikeluarkan contoh berapa? 5,000 untuk apa? Untuk badal haji dia. Wajib sebelum dibagikan apa? Sebab itu hutang dia dengan Allah. Fadainullahi ahaqqu bil wafa. Hutang dengan Allah paling layak untuk dia sempurnakan. Dia bayar. Apa betul? Okey, tapi contoh dulu waktu meninggal mamak susah, bapak pun susah, tak sempat buat haji. Tapi anak-anak sekarang senang. Anak-anak senang. Jadi dia mati dalam keadaan dia tak wajib kerjakan haji. Tapi kalau anak-anak ni mampu untuk kerjakan haji, dia ada duit untuk dia buat haji, dan dia mampu pergi, memang nama dia Isra. Haram ya dia bagi dekat untuk badal mamak dia dulu. Sebab apa? Sebab kaedah fiqahnya al-itharu fil qurubi makruhun wa fi ghairiha mustahab. Mendahulukan orang lain dalam ibadat, qurabi, dalam ibadat, makruhun, satu benda yang tercela. Makruhun, tercela. Wa fi ghairiha mustahab. Pada benda lain mustahab, sunat, mana dituntut. Sebab tu sekarang ada soft. Kita depan kita contoh begini. Soft kosong depan kita. Soft kosong depan kita. Siapa berhak? Kita ke depan kan? Tiba-tiba kau lah ke depan. Makruh. Sebab bab ibadat. Silalah pakcik, sila pakcik. Biar aku pakcik, ini tempat aku. Silalah imam. Sebab ini hak kita, depan kita. Sebab tu jangan kita bab ibadat ni, jangan kita utamakan orang lain. Sebab tu kalau mamak kita susah, kita senang, ada duit dah, wajib kita pergi haji. Balik baru kita suruh mamak kita pergi haji. Faham tak? Sebab apa? Sebab mamak kita tak dituntut kerjakan haji. Sebab Allah sebut apa? Syarat haji apa? Man istata ilaihi sabila. Mamak kita tak mampu, kita mampu. Kita yang wajib. Sebab tu contoh orang ni, kena faham betul masalah ni ya. Dia bagi dulu mamak dia pergi haji. Dia ada duit, ada kemampuan. Dipanggil sudah haji, tak apalah aku tak mau pergi haji tahun ni. Biarpun ada sudah, aku bagi mamak dulu. Sedangkan mamak dia tak mampu. Mampu dengan apa? Sumbangan dia. Faham tak? Mamak dia pergi, tiba-tiba dia mati. Berdosa tak berdosa? Berdosa. Sebab dia apa? Dia mati dalam keadaan dia mampu mengerjakan haji, tapi dia tak mengerjakan haji. Okey. Jelas tu? Sebab tu al-itharu fil qurabi makruh wa fi ghairi mustahab. Tapi selain pada tu, tengah-tengah makan ada ketul ayam lagi. Kaulah apa? Kaulah. Okey, faham tak? Kasih habis apa? Itu sunat. Benda-benda dunia ni sunat kita utama orang lain. Tapi benda akhirat tak. Sebab benda akhirat Allah sebut apa? Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Pada itu mencari redha Allah, mengejar syurga, maka berlomba-lombalah, bersainglah wahai orang bersaing untuk mencari redha Allah. Tapi dunia biar. Jelas tu? Jadi tapi sekarang ni masalah badal ni contoh. Masing-masing anak pun sudahlah apa? Dapat pergi haji tahun berapa? Tahun 2080. Tahun 2000 ustaz apa? Hari itu 2016. Kemudian kali kedua
2088. Aduh, tengok, oh no,